Lately, saya selalu ada syuting lama dekat luar dan kulit mesti akan terdedah dengan cahaya matahari. Kulit saya pun mesti akan tunjukkan kesan-kesan sampingan seperti kulit kusam dan tak bermaya. Tapi, nasib baik ada Eucerin Even Radiance. Ia boleh membantu dalam membaiki masalah tersebut. Water Gel Moisturizer. Ianya 3 kali lebih berkesan daripada vitamin C. Diuji secara klinikal dengan jenama penjagaan kulit secara dermatologi. Dalam masa 2 minggu je, anda boleh mencapai 91% glass skin glow. Duo Ampoules dengan 2 steps rutin. Ianya boleh menguraikan masalah kulit kusam. Dark Eye Circle Corrector. Ianya mempunyai kesan 3 kali ganda untuk mengurangkan lingkaran gelap bawah mata, mata sembab dan juga garisan halus. Tunggu apa lagi? Dapatkan Eucerin Even Radiance di Watson sekarang.